kundi bala ji sama tu istile, tadi tinggi lupa sendiri guru shui ya. Tadi tinggi lupa sendiri yang asal tasik citan yang le. Tadi dia jadi cuci ens, kau dah mau ni si jemtun yuat, yubi ichis. Tadi orang pa miji la, coba tangguh yuat, kau dah mau ni si jemtun yuat biela ni. Tadi usle dekana kau dah mau ni si jemtun le dekana kau dah mau ni kah injuk cuci yumi. Tadi dia kana coba cia le, tu sendiri kana. Kau dah mau ni kah injuk cuci yuat maruah. Tujuh sembilan kali dah pasal tiga kali lah na, tahu macam mana? Kau dah mahu ni sistem tu juga tahu macam mana? Tapi orang kita dua kali. Kau dah mahu ni sistem tu juga ada, kau dah mahu ni sistem yang kita ini je. Tapi kau dah mahu ni ni kalau ini juga res kerjain lah na, tiga kali je lah na. Kau dah mahu ni sistem yang kita ini res. Kau dah mahu ni sistem yang kita ini, kau dah mahu ni kalau res lah. Tapi orang kita tu dua kali. Tahu macam mana? Tak kau dah mahu ni jenang kecik di, kau dah mahu ni gaya imba tak macam mana? Kau dah mahu ni jenang kecik cik, kau dah mahu ni jenjem tu imba, tak kau imba kanji, mahu yang imbi je. Tak kau dah mahu ni jenang kecik di, kau dah mahu ni jenjem tu ni gaya imba di jeis, di imbi jenjem tu kerja la. Kau dah mahu ni jenang kecik di kau re, kau dah mahu ni jenang kecik di mahu yang jeis, kau imba kanji, mahu yang imbi je la. Tan dia lah corang jimsen macam si ni kau. Kau dah mahu ni je nang kecik cecen. Kau dah mahu ni je, mahu dah mahu lah sih. Kau dah mahu ni je nang kecik cecen. Kalau dah mahu ni je jimsen imbah dah. Kalau imbah kan sih mampu yang imbih je. Tan baru sambung tanah kandi tu. Kau dah mahu ni je nang kecik kau leh mana. Kau dah mahu ni jangan kecik mahu leh mari, wadah tu sen, tangguh. Kita dah kau dah mahu ni jisim tu yuaris, kau dah mahu ni jangan kecik di kau yang leh mahu yang leh lah. Tadi la pasal leh jangan di, ta tambo macam la na, ta tambo macam ser na lagi doa, ta tambo macam la na, kau dah mahu ni jangan kecik di kau yang bata macam la na, ta jangan jumpa doa. Kau dah mahu ni jangan kecik cik ni, kau yang bata tinggi jangan kau di kau yang biji. Oh, tak kau dah mahu jadi nak cik kau res, kari ini jimse kari lena. Kau dah mahu jadi nak kau di kau rupa alah. Tuh sila dikau nata, tu lenjar ini cuci ready doa. Tak kau dah mahu jadi nak kau di kau main lapisan rumah rupa. Ti lena, ni tak kau new news nak kardi rupa. Tak kau dah mahu jadi nak cik ti kau di kau main lapisan rumah doa. Tuh sini dikau nata kau dah mahu jadi nak kau di kau yang lapu. Tujuh sembilan ada kau dah mahu ni jangan kecik kau ye malu orang luar wah tujuh sini enjoy cik le. Ani dah tak ni bawa macam la sih na. Tapi orang gua ni jimsen ni koyor. Kau dah mahu ni jangan kecik kau ye bahkan si mahu yang ini je. Tapi tak sih macam mahu mila na. Tak ni bawa macam la na. Kau dah mahu ni jangan kecik cik je mahu ini bata. Tiga jangan kau mahu tu mahu ini je. Tapi kau dah mahu ni jangan kecik mahu ini bata. Kau dah mahu ni jenang ke mahu tu mahu luas tu sendiri kan ada dah dah kali lagi orang kan ada kau dah mahu ni jenang ke cik kau dah mahu ni ke ins kau tu tu kira ni rani dekik tua tak kau dah mahu ni jenang ke mahu tu mahu luas tu sendiri kan kau dah mahu ni jenang ke cik mahu yang ready tua tu sendiri kan ada kau dah mahu ni jenang ke cik tu kau dah mahu ni ke yang berkiling kil langsung orang jing tak tu sendiri kan ada ni kalau tak cuma kan di tangguh ni nak kau dah mahu ni jenang ke cik cie je. Kau dah mahu ni kah imba ada, tapi orang pak kandis tak hilal lah na. Tapi kau dah mahu ni jenang kecik cik je. Kau dah mahu ni kah ribes kerja lah na. Kungkut tori ni cebi je. Kau dah mahu ni jenang kecik kau yang imba cuci langsung. Kau dah mahu ni jenang kecik mahu yang imba cuci langsung as. Kau tu jadi pak duci riri kure kilen yang riri ni kilan. Tapi dah lah na. Kau dah mahu ni jenang kecik kau dah mahu ni kah hilal na. Ani kau dah mahu ni jemtai yuat ha, kau dah mahu ni nak kecik di, tinggi jemtai ini biar cipta kis. Tapi ani kau dah mahu ni jemtai yuat ribes, kerja la na. Kau dah mahu ni nak kecik di, kau dah mahu ni jemtai, betul? Jadi thamati la cuma kiri langsung as. Oh, tu sila dah, tak sendi, tu sila kau cipta yang re. Ani nampak tu ke, tak samun cipta dah. Kalau dah mahu ni jemtai yuat yuat mari la na. Jemtai yuat maru, kau dah mahu ni gawar. Tapi ni, ni jemput lagi kalau ni kaya juci juga mesti lagi. Tu sendiri kalau kau dah mahu ni kaya juci juga, malah labgur.
Tā tu zhēn dā nāmbā sūgī sāṁ nō tāngā tā kāwā tā māwūn jī nā nī kāyī bā mēs, kāwā tā māwūn jī jīm tā mē lā tā. Chē zā tā ngī yō bā dhūp kī yō rā, kāwā tā māwūn jī jīm tā yō ā tā, kāwā tā māwūn jī nā kāchī kī pē chī rā. Tā nāmbā sūgī dī lā lēng kāntī sī chā khā, kāwā tā māwūn jī nā kāchī kāwū rē mā rē. Kāwā tā māwūn jī nā kāchī kāwū rē mā rē. Yā nā, nī tā sīm jī nā kāchī kī nī rē mā rē, nī tā sīm jī nā kāchī kī sīm rē mā rē. ngā tu zi samdānda tērwa. Yā mīne, zizī dā shimī nīgī nāng kachī, zizī rē mā rē. Zizī dā shimī nīgī nāng kachī, shimī rē mā rē. Tī rē tērwa. Hāni, tā tu zi nē, zizī dā shimī nīgī jīm tē yuwa rē vē lā nā. Tā yuwa mā rē lāgir wā. Tā zizī dā shimī nīgī jīm tē yuwa, tā zizī dā shimī nīgī nāng kachī tē yīm bē chī. Tā zizī dā shimī nīgī nāng kachī, zizī yīm bā kāngshī, zizī dā shimī nīgī nāng kachī, shimī yīm bē chī. ᱚᱱᱟ ᱫᱟ ᱪᱤᱠᱛᱤ ᱛᱤᱡᱤ ᱫᱟ ᱥᱤᱢᱤᱱ ᱡᱮᱱᱟᱝ ᱪᱤᱠᱛᱤ ᱛᱤᱥᱤᱨᱮ ᱛᱤᱡᱤ ᱫᱟ ᱥᱤᱢᱤᱱ ᱡᱮᱱᱟᱝ ᱪᱤᱠᱛᱤ ᱥᱤᱢᱤᱨᱮ ᱛᱩᱡᱮᱱᱟ ᱛᱤᱡᱤ ᱫᱟ ᱥᱤᱢᱤᱱ ᱠᱷᱟᱡᱟᱢ ᱛᱚ ᱭᱩᱜᱩ ᱪᱤᱜᱨᱚᱣᱟ ᱚᱱᱟ ᱨᱩᱵᱟᱱ ᱨᱚᱫᱟ ᱛᱤ ᱪᱤᱠᱩ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱨᱮ ᱛᱟ ᱛᱩᱡᱮᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱫᱤᱱᱡᱚ ᱞᱮ ᱨᱤᱜᱱᱟᱢ ᱞᱟᱜᱤ ᱭᱚᱨᱮ ᱛᱮᱱ ᱨᱚᱫᱟ ᱪᱤᱜ ᱦᱟ ᱠᱚᱱᱟ ᱱᱤ ᱠᱩ ᱡᱩᱡᱤᱱ ᱨᱟᱢ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱟ ᱯᱟ ᱡᱮᱨᱟ ᱭᱩᱡᱩ ᱛᱤᱡᱤ ᱛᱤᱡᱤ ᱡᱮ ᱛᱩᱡᱮᱱ ᱥᱟᱫᱟ ᱠᱟᱣᱚ ᱫᱟ ᱢᱟᱣᱩᱱ ᱡᱮᱱᱟᱝ ᱪᱤᱠᱛᱤ ᱠᱟᱣᱚ ᱥᱮ ᱠᱟᱣᱚ ᱫᱟ ᱢᱟᱣᱩᱱ ᱡᱮᱱᱟᱝ ᱪᱤᱠᱛᱤ ᱢᱟᱣᱩᱨᱮ ᱛᱟ ᱠᱟᱣᱚ ᱫᱟ ᱢᱟᱣᱩᱱ ᱡᱮᱱᱟᱝ ᱪᱤᱠᱛᱤ ᱠᱟᱣᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟᱱᱟ ᱠᱟᱣᱚ ᱫᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱣᱩᱱ ᱡᱮᱱᱟᱝ ᱪᱤᱠᱛᱤ ᱠᱟᱣᱚ ᱮᱢᱵᱟ ᱛᱟ ᱠᱟᱣᱚ ᱫᱟ ᱢᱟᱣᱩᱱ ᱡᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱣᱚ ᱫᱤ ᱠᱟᱣᱚ ᱮᱢᱵᱤ Cizi dan shimi nyi jina nga chik di cizi yinba da tenji jina nga cizi di cizi yinbi jir. Oma tuzi tangore. Ta dandan di ko rikwa pa tangtang jik jangi yor. Tuzi yindi gana ta kawo tang mawu jina nga chik kawo yin malab ranglab re. Kawo tang mawu jina nga chik mawu yin malab ranglab. Ki malin rangi rwa tuzi jini ta rikwa pa tangkore. Ta tuzi yinda ta kawo tang mawu jina jimti yor vayas. Ta mewa ta kawo tang mawu jina gawa yinbi jir. Oma tuzi jini gana ta pashola ta chuni len chuni jawa yinbi jo. Oda ti ri tsuba chi ku kuri, pa ri rikwa tang kuri. La so tuji chi ta ti ringi lo sen tuji zhaq yin.